Setiap inci kedaulatan Sabah dipertahan, Perdana Menteri Anwar. Putrajaya, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, kerajaan terus mempertahankan setiap inci kedaulatan negara dan tidak sesekali bertolak ansur dengan sebarang tuntutan, termasuk yang berkaitan Sabah. Bercakap pada Majlis Perasmian Bulan Keselamatan Negara 2024, Anwar berkata, walaupun ada tuntutan Filipina terhadap Sabah, namun hubungan diplomatik antara Malaysia dengan negara itu amat baik, termasuk hubungan peribadi beliau dengan Presiden Ferdinand Marcos Jr. Sebelum ini, tular video di media sosial yang mengandungi kandungan tidak berasas, mengelirukan serta mempertikaikan kedaulatan Sabah sebagai sebahagian daripada Malaysia. Pada Isnin, Kementerian Luar dalam kenyataan menegaskan pendirian kerajaan bahawa Sabah sentiasa merupakan sebahagian penting daripada Malaysia. Menurut kenyataan itu, Sabah diiktiraf oleh Pertubuhan Bangsa Bersatu, PBB, dan masyarakat antarabangsa sebagai sebahagian daripada Malaysia sejak pembentukan Persekutuan Malaysia pada 16 September 1963. Dapatkan e-akhbar Suara Sarawak dan News Sarawak Tribun percuma di Play Store dan Google Play sekarang.